1,806 kes. Begitu juga kematian harian mencatat jumlah tertinggi dengan 59 kematian. Kes aktif pula kini 50,171. Itu situasi semasa pandemik COVID-19 dalam negara hari ini. Berikut statistik harian COVID-19 dalam negara diikuti jumlah kes mengikut negeri. Keputusan sama ada Kerajaan Persekutuan akan melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan PKP secara menyeluruh dijangka akan dibincangkan esok. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Taki Yudin Hassan berkata, perkara itu akan diputuskan dalam sidang Majlis Keselamatan Negara MKN COVID-19 di Putrajaya. Mesyuarat dipengerusikan Perdana Menteri pada pukul 3 petang itu akan turut dihadiri semua Menteri Besar dan Ketua Menteri. Kerajaan Persekutuan memandang serius kes penularan COVID-19 di negara ini yang semakin membimbangkan apabila statistik terbaru semalam menunjukkan jumlah keseluruhan kes positif hampir mencecah 500,000. Apa yang kita dapat pertahankan setakat ini dengan kerjasama kuat daripada Kementerian Kesihatan, daripada pihak berkuasa polis dan sebagainya, walaupun kes ini telah mencapai hampir 500,000, tetapi kita juga perlu sedar bahawa kes-kes yang sembuh juga sudah banyak. Kalau kita tidak ambil langkah-langkah sebagaimana yang kita ambil sekarang ini, sudah tentulah kes ini telah lebih teruk lagi. Jadi inilah ukuran kejayaan kita. Jangan kita anggap bahawa langkah kita memerangi COVID ini gagal. Tidak gagal. Ada kejayaan-kejayaan yang tertentu walaupun kita masih lagi menangani isu-isu ini. Beliau berkata demikian selepas mewakili Kerajaan Persekutuan pada mesyuarat jawatan kuasa keselamatan khas negeri Kelantan yang dipengerusikan Menteri Besar Dato' Ahmad Yaakob di Kota Baru. Perintah Kawalan